First of all nak cakap terima kasih dekat the community because invitation bagi talk lah sebab tak pernah pun bagi talk dekat ramai macam ni. Alamak, kejap macam kena quickly open kejap. A minute. Okay, sorry tadi disconnected. Untuk kita punya isu yang kita akan kupas tonight adalah berkenaan dengan XZ Backdoor. Boleh nampak tak screen? Okay. Live. Alright. Okay. So berkenaan dengan XZ Backdoor ni, sebenarnya dia sebenarnya sangat baru, tak salah saya 29 Mac, dan masa tu saya pun tahu daripada CTO sebab dia suruh look into this matter. Dan after that saya memang have to study about this, and tapi macam kita semua tahu yang yang impacted dengan XZ Backdoor ni tak banyak, sebab kita ada salah seorang Postgres punya developer di Microsoft, dia dah perasan dah. So let's deep dive into this particular issue. Okay. So first disclaimer saya nak bagi, sebab Farhan kata kena bagi disclaimer kalau ada nak bagi disclaimer. So first thing first, saya bukan cyber security expert. Saya baru je tukar from DevOps kena tambah devsecops, so dalam few months, dan banyak lagi yang saya perlu belajar. So saya dekat sini just untuk share information yang saya dah baca lah. Disclaimer kemudian, benda ni masih dalam kajian lagi sebenarnya, dan info ni setakat 4 April 2024. Dan banyak lagi sebenarnya yang kita tak tahu in terms of macam mana dia hijack, siapa yang ada dia punya key boleh hijack, server mana yang dia target, siapa jihatan sebenarnya, banyak lagi yang kita tak tahu. Kemudian XZ dan LibLZMA saya akan kupas kemudian. Dia tulis dalam bahasa pengaturcaraan C, which is programming language C. Saya tak ada forte dalam C. Last time dulu pun belajar kat universiti je, dia punya compiling macam mana, linking macam mana. Apa yang saya ada ni ialah ilmu-ilmu yang saya collect, yang saya baca. Saya try my best untuk kumpul this particular maklumat. Okay, dan kita punya sharing ni is just on surface saja. Saya tak akan masukkan analisis technical yang betul-betul detail. Nanti mungkin Farhan kata ada FAQ punya session, mungkin kita boleh bincang kat situ. Kalau saya ada silap, tolong betulkan. Saya open to any ideas or any correction yang ada. Okay, dan saya nak start first thing first dengan satu quote Jack Ma. Nanti saya akan get back balik kenapa Jack Ma, saya quote Jack Ma ni. Basically, opportunity lies in where the problems are. Okay, so let's get started. Kita go first to isi kandungan. So first thing first, saya akan bawa anda semua kepada apa itu XZ utils sebenarnya, kemudian kenapa ada XZ Backdoor ni, okay, dan kita akan go into the chronology, macam mana dia berlaku, bila dia berlaku dan sebagainya, sebab quite sophisticated dia punya attack ni sebenarnya. Macam tadi Farhan cakap, attack ni bukannya selalu berlaku. Ini memang yang Richard CVE kata 10 ni last time log4shell. Maknanya benda ni berlaku memang sangat-sangat jarang. Kalau ada pun sebelum ni dalam 7.5 ataupun 9 point something, tapi ni 10. Maknanya memang sangat tinggi lah dia punya criticality. Okay, kemudian kita akan go to malicious code, dan macam mana malicious code ni boleh kantoi. Kemudian kita akan go to siapa yang terkesan dengan this particular CVE.
And then the next step yang kita perlu buat kalau terkesan dengan kita akan bincang kenapa executives ni yang jadi mangsa. And then kita akan ada Q&A session lah dekat penutup. Okay, sebelum saya masuk topik yang first, saya just nak maklum yang saya akan campur antara bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Sama juga dekat dalam saya punya slide, saya akan campur bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Dekat Twitter, saya try sedaya upaya untuk letak dalam bahasa Melayu. Tapi bila buat explanation ni mungkin lagi best lah kalau kita bincang campur-campur. Sebab ada certain thing, contoh obfuscation kita nak sebut, kemudian decompression, compression. Kalau saya sebut niah mampat kan semua macam kita takut ada terms yang kita akan salah pakai lah. Tapi still saya cuba, saya upaya juga untuk masukkan bahasa Melayu dalam slide ni. Dan saya try untuk make this presentation as fun as possible lah supaya tak berapa bosan. Okay, so let's go untuk topik yang pertama, apa itu XZ? Sebab selama ni tak ada siapa pun tahu executives ni apa. Paling-paling kita tahu login SSH. Lepas tu kita buat zip file apa benda. Kemudian main Apache, web server, Nginx, Docker lah paling best main Docker ataupun Kubernetes dan sebagainya. Tak pernah dengar pun executives ni apa benda. Okay. So executives ni basically it's a software yang macam kalau kita semua kalau pakai Windows macam WinRAR ataupun 7-zip. Okay. So basically dia untuk compression or decompression of data lah. So executives ni sebenarnya di-maintain solely oleh Les Collin dekat GitHub. So and suddenly pada tahun 2022 ada seorang, tak tahulah seorang ataupun satu kumpulan ataupun orang kata state nation punya level attack, dia pakai account nama Jiatan, Jiati75. Dia buat first legitimate commit kepada executives. Okay, dalam executives ni kalau nanti saya boleh sharekan link git dia sebab GitHub dia dah take down. Tapi git dia masih ada. Sekejap saya tengok boleh tak. Oh, okay, dia hilang. Okay, so boleh nampak tak saya punya screen? Tapi dia nampak slide Okay, tak apa. So dalam executives ni kebanyakannya Jiatan ni dia masukkan commit yang berkenaan dengan awal-awal tu betul dia macam dia tambah certain functionality dan sebagainya. At one point dia buat banyak translation tau. Dia buat dekat manual page yang buat translation kepada bahasa Sweden, ada bahasa Korea dan sebagainya. Okay. And then pada tahun sama 2022 Les Collin dia allow Jiatan untuk menjadi maintainer. Untuk jadi maintainer kepada executives ni punya source code. So, and the rest is history. Sebab jadi developer is one thing untuk buat pull request dan sebagainya, but once you jadi maintainer is another thing lah. So, because awak dah dapat access yang quite exclusive. Okay. So, kenapa Jiatan buat XZ Backdoor ni? Kita tak tahu secara spesifik, tapi berdasarkan analisis yang dah dilakukan oleh beberapa pakar cybersec, apa yang kita tahu buat masa ini ialah backdoor ni nak dapatkan akses open SSH kepada server. So, bila kita login, kita akan pakai SSH punya command, which is secure shell. Nak masuk ke server, kita akan pakai SSH. Okay. And executive ni, dia punya malicious code dia mampu as if inject dia punya code ke dalam SSH daemon, which is the software yang run SSH tu dalam server, untuk membenarkan access unauthorized masuk ke dalam server kita. Basically itu backdoor yang kita tahu buat masa ni. Dan malicious code ni berada pada executives version 5.6.0 dan 5.6.1. Inilah commit yang saya dapatkan screenshot sendiri daripada memang git executives yang still available. Hosted by Tukani Project. Yang Tukani Project ni company Les Collin lah sebenarnya. Organisation Les Collin. Okay.
But as for now, apa yang kita tahu, hanya ada satu key sahaja yang boleh access backdoor ni, ataupun basically, ataupun dia tak silap saya boleh inject the malicious code ataupun payload. Maknanya dalam analogi ni, jiatan je yang boleh masuk pakai exploit backdoor ni. As for now yang kita tahu. Dan gambar di sebelah tu menunjukkan antara file-file dalam utama macam the malicious code yang ada dekat dalam this particular repository. Sebab saya akan go through lepas ni. Timeline. So let's go timeline. Important timelines berkenaan dengan jiatan. So pada tahun 2021, jiatan buat account GitHub dan ada 546 commit at this 2021. Kemudian pada 6 Februari tahun 2022, jiatan dia buat first legitimate commit yang saya mention awal tadi kepada repository executives. Masa ni tak ada masalah, tak ada apa. Dia PR biasa. Dan kemudiannya pada 30 November 2022, Les Collin dia dah buat satu email alias as if macam benda ni official. Dia dengan jiatan ni ialah maintainer official. Kalau ada apa-apa bugs reporting, hantar to this particular email pada 30 November. Dan jiatan dia buat dia punya release tarball pertama, which is the compile of executive program pada 18 Mac 2023, which is last year, tahun lebih daripada tarikh ni. So this is the first release yang dia buat. Okay, ini merupakan commit pertama jiatan. Kat sini macam tak ada apa sangat, normal PR yang dia buat, pull request, dia nak merge, tak ada masalah. So far, it looks normal. Okay. Now, pada 27 dan 28 Jun, ada fungsi iFang. iFang ni is basically, tak silap saya, dia macam interface punya kind of type yang C pakai. Okay. So, this particular function yang berkenaan dengan iFang ni merupakan commit-commit yang we believe that baseline kepada attack ni. So, kita tengok tarikh 27 dan 28 Jun 2023, which is dalam 9 bulan atau 10 bulan lepas. Okay. Kita kat sini ada satu lagi actor, Hans Jensen, yang masukkan iFang juga. Dia bukanlah maintainer. Setakat kita tahu, dia hanyalah PR ataupun just a dev biasa yang tambah function iFang. Kemudian kita tengok 27 Hans Jensen, 27 pun Hans Jensen juga. Okay, and then Les Collin pun sama juga, dia tambah iFang dan juga jiatan. Okay, this is where things get weird. Tapi ada something juga yang Google defend themselves. Jiatan dia masukkan pull request dalam projek OSS Fast. OSS Fast ni is basically, tak salah saya, it's a fuzzy testing untuk buat testing terhadap executives punya source code. So, kalau kita tengok apa yang jiatan bagi tahu, dia cakap, bernampak kan sekali saya dia punya komen tu? Okay. Dia kata indirect function support was added to exist on machines that support it for function dispatching. And then iFang is not compatible with that particular command, and then should be disabled for fuzzing builds. Ini pada Julai 7, 2023. So as if dia dah, sebab bila dia buat testing pakai OSS Fast dekat executives, dia fail. So now dia buat PR terhadap OSS Fast dan Google accept. This one, Jonathan Metzman, looks good to me. However, sejak executive ni punya isu meletup, Jonathan dia banyaklah, kalau tak silap saya, kalau boleh tengok kat GitHub OSS Fast ni, tak silap saya dekat berbelas ke berpuluh juga komen yang dia tulis balik, yang dia nafikan bahawasanya this particular pull request tak prevent OSS Fast from finding the backdoor.
Dan memang OSS fast ni bukan untuk find the backdoor pun. Sebab kenapa dia bukan dia tak mampu dan sebagainya, nanti saya akan tunjukkan how sophisticated jihatan buat dia punya attack dan dia punya code dekat dalam the executils. Okay, then 2 bulan lepas, okay, ini yang paling suspicious, jihatan dia tambah ignore rule bagi file build to host M4 dalam git ignore. Okay, dalam M4, if I'm not mistaken, M4 is macam building punya script. So pada asalnya build to host ni ada dekat dalam GitHub tu. Tapi bila letak dalam git ignore, the next commit tu dah tak ada build to host ni. Okay, dan it is believed that this particular file build to host ni jadi the second baseline untuk install backdoor ke dalam server victim lah basically. Kalau kita tengok dekat sini, okay, dia update M4 git ignore and this is the particular line dia dah tambah dalam git ignore. Which means the next commit tak akan ada build to host M4 punya file. Okay, dan bagi saya this is a clever move by jihatan sebenarnya. Dia tambah lagi 2 file obfuscated binary backdoor dekat dalam repository executils, tapi dia namakan tu test file. Kalau kita tengok, dia cakap update to test file. Dia kata the original files were generated with random local to my machine. To better reproduce these files in the future, a constant seed was used to recreate these files. Bear in mind that XZ dan LZMA punya format ni adalah binary. So, dan XZ ni bukanlah satu repository yang ramai maintain. So, dan bila kita cakap pasal test file, ramai ada QA kat sini, automation tester kat sini. Test file yang dimasukkan dekat sini ialah bila dia nak run the XZ punya tools, punya program tu, executils ni, dia akan ambil these test files untuk test dia punya code. Okay, this particular file is the bad corrupt one. So how should I interact with it? How should I respond to it? How exception handling should I do? Dan what if the good large compressed punya file? How should I respond to it? Dan sebagainya. So malangnya, this particular test file ialah the binary backdoor yang dimasukkan. So tadi kita ada 3 file, satu build to host, yang kedua this particular file back3 corrupt lzma2.exe dan juga good large compressed.lzma. Macam mana dia buat? Sekejap saya akan explain. Now, the disastrous moment happened. Jihatan 24 February, dia buat release 5.6.0. At this time, the malicious code is already there. Dan if I'm not mistaken, nanti boleh confirmkan balik, ada someone or satu party push certain OS punya Linux distribution ni untuk pull this particular package 5.6.0 ni. So Debian, Gentoo dengan Arch Linux pada 24 February dia dah install this particular release dan allow their users to actually install 5.6.0 executils ke dalam server masing-masing. Next, 27 Februari, Fedora pula yang pull. Next, 5 March, OpenSUSE pula yang pull. Now, pada 9 March, jihatan dia buat quote and quote penambahbaikan dekat sini untuk 5.6.1. Pada masa yang sama, Fedora, Gentoo dan Arch Linux. So, kita tengok kat sini, Gentoo dan Arch Linux quite consistent pull this particular release. Next, OpenSUSE pula yang pull. Alpine pun pull dan Debian juga pull. 29 Mac, sorry, sebenarnya 29 March. 29 March, 3 days after Debian dah pull. Bear in mind, Andreas pun pakai Debian seed, if I'm not mistaken. Dia hantar email kepada OSS security berkenaan dengan executils. Nanti saya akan sharekan apa benda yang dia hantar. Information email yang dia hantar. Dan the next day, let's call in buat announcement, official announcement that executils ada malicious code. Dan masa ni GitHub, if I'm not mistaken, dah shut down account, dah shut down code repository executils.
ketiga-tiga executils yang Java punya dan satu lagi saya tak ingat. Kemudian Les Collin dan juga Jatan punya account suspended. Tapi kalau kita tengok account orang still ada, but Les Collin dia inform dia punya account suspended juga. So that is the chronology, the garis masa yang kita ada buat masa ni. Dan bila saya baca news 2 days ago, yesterday dengan today, banyak info yang these blocks dah tambah lah. So slide ni saya sediakan semalam dan hari ni untuk ensure that the information is quite updated. Right, so let's move on to another chapter, which is the malicious code. Okay. The malicious code, kita akan go two modes. Satu, macam mana dia build, dan kedua, macam mana executils ni effect SSH. Alright. So, now, the question is, macam mana? Macam mana build berlaku dan macam mana hook tu berlaku? Okay. First thing first, saya nak bagi disclaimer dulu. Macam saya cakap tadi, the security expert still look into this matter sebab kita tak tahu in the future attack tu macam mana dan sebagainya. Dan these are the information yang kita tahu as for now. Sebelum tu saya akan explain dulu program-program yang terkesan dengan this particular attack ataupun vulnerability. So ada 3. So saya explain satu-satu. SSHD. Secure Shell Daemon. So SSHD ni is basically a program that allow user untuk login to the server lah menggunakan Secure Shell punya protokol. Yang kedua is the software library libLZMA. So libLZMA ni is just a library sebenarnya. Dia adalah library sahaja yang buat compression dan decompression dalam bentuk LZMA dan XZ. Manakala executils ni, it is a software yang macam 7-zip, WinRAR dan sebagainya. So executils dia utilize libLZMA punya library untuk buat decompression dan compression untuk format LZMA dan XZ. Okay, as for now, boleh tak komen kalau faham ke ataupun terlalu laju dan sebagainya? Okay, terima kasih. Okay, so let's go. Macam mana malicious code ni jihatan build? Okay, tadi saya cakap malam saya tulis slide ni saya tak nak buat in detail. Tapi tadi saya borak dengan my CTO and then we discuss and analyze this particular thing. Perhaps presentation ni akan a bit detail on the technical analysis. Tapi hopefully semua faham. Kalau tak faham boleh terus bagi tahulah. Maybe saya boleh explain a little bit. Okay. Konsep yang kita perlu faham in this particular attack, ni saya campur antara layman dengan cyber security punya terms. These are the things ataupun teori-teori yang jihatan pakai. Obfuscation, multiple encryption, dia buat smoke screen, dia buat steganography, dia attack during build time, and these guys. On top of that, dia buat social engineering. Sebab yang kesiannya dekat sini ialah Les Collin. Sekarang dia terkapai-kapai seorang-seorang. Dan tadi dia dikeluarkan, saya tengok dia punya statement, dia tak nak media kacau and all those things sebab dia still tengah in progress untuk look into the vulnerabilities. Okay. So bear with me in this particular concept. So let's go first untuk analysis build kita. So ada 4 steps. Kita panggil stage 0, stage 1, stage 2.1 and stage 2.2. So stage 0 is basically tadi saya dah cerita secara surface these stages. So tadi ada build to host, and then next kita ada build and then the decrypt, encrypt, and then after that dia dah decrypt, dia dah decompress, dia grab few things, lepas tu dia decrypt, decompress, and then last sekali dia extract. Tapi sebelum tu dia extract. Okay, nanti saya akan explain in detail. This particular link ialah main reference saya sebab dia buat comparison 5.6.0 dan 5.6.1.
Ada satu lagi link email asal yang diberi oleh Andreas Friend, our uh, yang founder of this particular vulnerability. Mungkin saya boleh sharekan link kemudian. Right, so stage 0. Let's see stage 0. So everything starts with this particular file, build to host M4. Okay, build to host M4 ni, ini dia ada kod ni saya ambil daripada Debian punya repository, still ada. At this particular line 63, yang kita tengok. Okay, line 63, bila dia buat build pakai build to host ni, okay, kita kena ingat ini build to host sebelum last calling takedown, sebab dia dah git ignore pada the next commit. Ini sebelum yang dia buat commit, but this particular lines kita boleh buat the analysis. Basically apa this particular line buat, line 63 ni, kalau kita tengok dia buat set rn, glm, config, make, eval dan sebagainya ni, dan def null. Dia ambil daripada file test files battery corrupt SMA dan dia extract pakai this particular file. Okay, dia extract. Same goes, and then after dia dah extract that particular file, okay, dia pergi buat, dia pakai command tr ni. Okay, kita kena ingat, xdfast ni tadi dia binary tau. It's a binary. So, bila dia dah extract, berdasarkan line 95 ni, dia tukar aksara-aksara /t ni. Okay, this on the left hand side ialah the aksara yang nak ditukar, dan on right hand side nak tukar kepada apa. So kalau kita tengok the analysis here, dia tukar tab dengan white space dia tukar dengan tab. Lepas tu hyphen dia tukar dengan underscore dia tukar dengan hyphen. Once dia tukar this particular file, this particular binary, this particular battery corrupt SMA file ni become uncorrupted. Kenapa uncorrupted di sini menjadi quote and quote? Sebab ini bukan test file pun sebenarnya. This is the attack file. So tadi tu as if, siapa-siapa ambil tak boleh baca. Tapi sebenarnya if you run in the build to host M4 file ni, sebenarnya you boleh baca, and this particular line, dia yang akan membetulkan that particular file. Okay, so dekat sini, tadi you dah ada binary file yang you kata rosak, and then suddenly you punya code betulkan this binary file. Okay. And then, bytes yang dia dah dapat tadi tu, okay, hopefully ni boleh nampak sebab saya tak boleh nak zoom. Okay. Bytes yang dia dah ambil tadi tu, okay, yang warna hitam tu sebenarnya version 5.6.1, selain daripada tu itu 5.6.0. So, bila dia dah extract tadi dan dah di-obfuscate, tahu tak, file tu tadi menjadi macam ni. Sebenarnya apa nama tadi? Battery corrupt SMA.exe ni, ini apa yang dia buat sebenarnya. So, it's macam speechless jugalah. And then dekat atas ni sebenarnya ada few binary file, binary byte, nanti saya explain. Kemudian dia tambah, tak tahu kenapa dia buat benda ni. It's interesting kenapa dia buat benda ni tiba-tiba. After that, okay, let's go next. Nanti saya akan explain this particular line bawah ni in detail and langkah satu. Right. So, tadi kita dah dapat dah. Once this code dah di-run, kita akan dapat this particular file. Okay. Now, based on this file, apa yang jadi ialah kita akan kupas. So, tadi saya cakap sini ada binary bytes dekat sini. Ada orang dah buat analisis. Pada version 5.6.0, ini binary bytes dia. Dan 0.1 ini binary bytes dia. As for now, kita tak tahu binary bytes ni represent apa. Tapi binary bytes ni sebenarnya ada comment tau kat depan ni. So, it is not executed. But we don't know. Okay. Now, we go to this particular export I ni. Boleh nampak tak saya punya cursor? Ke tak nampak? Okay, kejap. Alright. Nampak? Okay. Thank you. So,
this particular export I ni sampai sini is just a variable declaration sebenarnya. Okay, so we skip first this particular variable declaration. Kemudian kita tengok dekat sini, exe decompress good large compress.lzma. So this particular file dia dah decompress. Okay, and then apa yang dia buat? Okay, file yang dah decompress tadi tu, dia pakai this particular eval I dekat sini, dia ambil this particular variable dan dia akan extract and buang, extract buang, extract buang, extract buang sampailah this particular line ni sebanyak-banyak header yang dia buat ni. Kalau kita tengok head C, dia akan buang this particular file sebab dia ambil the first byte, dia buang ke def null. Def null is basically you punya loophole lah. You punya black hole. You buang this particular part and then you ambil the second 2 MB. Then you buang balik and then you ambil balik. Then you buang balik and then you ambil balik. And then at certain point, dia ada buat another thing which is head C 939. This is saya tak berapa sure apa yang dia buat. But this is the initial binary. Panjang ni tau. Tadi yang what happen 1024 2048. 1024 is this thing. 1024 2048. 1024 2048. 1024 tadi, kalau tuan-puan ingat tadi, dia buang kepada def null. Maknanya dia discard. So, binary yang besar ni, once dia run the eval I tadi, jadi macam ni. So, in a way, you ingat you dah dapat dah that particular binary, tapi tak. You kena buang, and dia gabung balik this particular binary, you dapat the output yang you nak sebenarnya. Okay. Tapi tak berhenti kat situ. And after that, dia buat this one. Tail C31233. Basically, dia start from somewhere center dekat sini. Dia akan start, dia akan baca belakang ini saja ataupun baca kat depan. Saya tak sure sangat. Ada reason kenapa dia buat macam tu. Kita akan kupas dalam 2.2 kejap lagi. Okay. So, tail CN ini bermaksud start output from byte N. Okay. So again tadi apa yang dia buat, dia dah dapat yang tak apa from byte N ni, mungkin dekat bahagian kanan ni. Apa yang dia buat ialah dia substitute lagi that particular data, okay, from left hand side ni dia ikut right hand side. Ini 5.6.0, 5.6.1 dia tukar dia punya data. So dia buat lagi substitution. Saya tak akan go in detail, tapi apa yang dia buat kat sini, dia buat lagi substitution. Maknanya tak habis lagi dia punya malicious code ni. Dia tak habis generate lagi sebenarnya. Bear in mind, benda ni tak perasan dalam source code tau. Sebab this particular process berlaku masa build. So it's a clever move sebab code tu open source. So anyone can read it. And bila you buat this particular process on build punya process, so tak semua orang boleh nampak. Dan tak semua orang akan perasan. Okay. Next, tadi kita dah sampai sini, dia dah buat translation sampai sini. Apa dia buat? Data tadi yang dah decipher tadi tu, dia dah translate tadi, dia uncompress lagi. Dia decompress lagi. Tadi dah decompress kat sini. Dia dah substitute, dia dah only tick belakang, dia dah substitute lagi, and then dia decompress lagi. So, it's a multi-layered punya step sebenarnya apa yang Jihatan cuba buat. Again, Jihatan kita tak tahu dia ni lelaki ke perempuan ke, satu grup ke, negara ke, kita still tak tahu. And once decompress ni, okay, file yang dia dah buat macam-macam ni, become this particular file. Okay, this particular file, kalau saya boleh share kejap Ni, kalau tak berani tak apa, jangan buka. Saya boleh buka kan. So, stop streaming. Share screen. Oh, okay. Very macam ni. Okay, jadi file ni. From that particular command dan that particular binary. Nampak Discord screen. Alamak, nampak Discord screen. Oh, sorry. Share.
Oh, macam ni. Sorry, saya tak familiar sangat Discord. Baru boleh gerak-gerak. Okay. So, from this particular binary good LZMA decompress good large compress tadi, dia dah process few times, dia dah decipher, dia dah decompress, lepas tu dia decipher lagi, dia decompress, dia substitute and all those stuff. Jadi macam ni. So, this particular, if I'm not mistaken, this is a shell script. This particular shell script yang terhasil from that particular process. Okay. So, boleh scan QR ni kalau nak tengok. Sebab ini pun memang apa yang address prune email dalam injected.txt kat dalam this particular file lah. Kalau tekan ni memang boleh buka. Okay. Boleh dengar ke? Sebab ada komen cakap suara menjauh dan tak nampak. Okay. Alright, thank you. Okay. So, once okay, kita tengok kat belakang ni tadi. Last kali dia bin sh. Once everything is done, auto execute. So, what happened? Next step. Sebab dia execute this particular file. Okay, kita tak akan go through this particular file because it is so huge. Tapi tak selesai, dia simple je. But we go to certain important part, especially bahagian obfuscation. Berdasarkan this particular step, langkah kedua ni, kita akan pecahkan kepada dua bahagian, which is how this particular step obtain the test file dan macam mana dia buat that particular backdoor extraction. Right. So langkah 2.1 is the malicious code. Kita nak obtain that particular malicious code. So we have fragment 1 and fragment 3 dekat sini. Di mana this particular code yang kat dalam injected ataupun infected.txt tadi tu, ini dia punya fragment. So apa yang dia buat is basically dia akan cari the bad and good file tadi tu. Okay. So dia based on this particular fragment, dia ambil these two and another these two. Dia akan cari mana file yang ada di particular pattern. File yang ada pattern ni ialah tadi yang good file dengan bad file. Okay, now sebab saya dah boleh share ni, mungkin saya dah boleh share the git git.tukar ni. Okay, dalam this particular kita tengok test ni. Okay, file dia banyak tau sebenarnya, files. File dia banyak sebenarnya. So, at that particular code sebenarnya dia cari dua je binary file, which is, pasal ni dah updated ni, file yang sabotage punya. Okay, tak apa. Dia cari the bad file tadi dengan the good file tadi tu. So, based on dia buat grab ni, and then after that dia buat grab. Okay, kalau kita code tu balik, dia akan buat grab. Ini sebab pattern dua ni sama je sebenarnya. Yang berbeza dia just the file pattern, binary pattern yang dia cari ni. Okay, and then once dia buat searching tu, dia akan dia cari this particular file pattern, file name, offset dengan signature. Okay, why this is important? Sebab dia ada buat the next code, which is somewhere around here, kat CD1 F1 ni dan kat CD F2 dekat sini. Apa yang dia cuba buat is basically kemungkinan dekat sini dia nak dapatkan the tadi dia dah ada binary file tu, dia nak carve out lagi, dia nak extract lagi daripada file yang dah extract banyak kali tadi tu, dia nak extract lagi that particular thing. Okay, and then dia akan masukkan dalam variable start dan juga end. Dia akan masukkan dalam this particular line, kemudian dia buat lagi substitution cipher. That's why this particular thing is quite complicated sebenarnya. So, kita ingat tadi dekat langkah satu dia dah cukup dah buat extraction, dia dah decompress, dia dah tu dah lah 2-3 kali. Dekat this particular stage pun, dia buat lagi benda yang sama. And then once dia dah dapat data yang dia nak tadi, sebab dia dah translate apa semua,
dia decompress pula. Okay. Now, this particular good and bad file sebenarnya, it is believed that dia bukanlah file yang untuk attack. Dia adalah template untuk attack sebenarnya. Sebab kalau you pergi tukar file tu atau you update file tu banyak kali dalam git commit, orang akan nampak kenapa kau update binary ni banyak kali, macam pelik je. So, kind of suspicious sebenarnya. Untuk menjadikan dia kurang suspicious, dia jadikan dia template 2, so takkan ubah in the future. So, dia just tambah je lah file yang baru. As if dia cakap, oh ini ialah file format lain, oh ini ialah file ada mungkin corruption dari segi ni, oh ini the good file, ini yang large, ini yang huge, ini yang medium. So, sedangkan mungkin itu dia punya payload dan sebagainya. So, it is believed that these two files sebenarnya hanyalah template. And kemungkinan kalau benda ni berjaya, mungkin akan ada more future attacks lah. Sebab this is just a template. Okay, so far sampai sini boleh faham Okay, terima kasih. Right, so next step, backdoor extraction. So this is the last step bila dia nak buat extraction. Okay, so based on address dia bagi tahu dalam email tu ada satu file.o. If I'm mistaken, file.o ni ialah the output file yang akan di-extract dan dia buat untuk proses compilation and linking. Sebab dia ada header file, dia ada C file tu, dia buat compiling, dia buat linking dan sebagainya. Kalau macam saya pakai Go usually very straightforward. And then lebih lagi sekarang ni pakai IDE je, so macam quite senang pakai CI/CD, Docker dan sebagainya. But C memang it's a sophisticated punya language. So in this particular part, apa yang dia buat, let's go. If kita ingat tadi ada data yang tertinggal yang saya cakap tadi, tengok belah kanan je. Sebelah kiri dia tinggal. So here we are going to use the data tertinggal tadi tu. But again, macam langkah pertama tadi, kan tadi langkah 0, langkah pertama. So langkah pertama, dia ambil balik good large compress ni, dia extract, dia buat balik the I tu balik, dia pusing dekat sini. Sebab tadi dia extract dekat sini, nampak ni eval I yang ke atas tadi. Kemudian, okay, this is where it is a bit different other than eval I ni. Okay, so dia buat output tadi, dia pakai set untuk tukar, set Mr. Substitution punya program, di sini dia pakai regex. So dia tukar certain S character yang ada dot dan dia tukar dengan ini satu dan new line throughout the whole file G global. Sebenarnya tadi file yang dia dah extract tadi tu, yang dia dah output, yang dia dah buang, yang saya tunjuk binary dah kecil tadi tu, dia tukar pula in another way, and then dia pakai AWK punya script, bahasa mudah dia decrypt, and last kali dia decompress again. Dan dia decompress ni, lepas dia decompress, maka terhasillah belum lagi dia ada buat something, dia ada tambah few bytes based on this code N0 and W ni, and then after that terhasillah the binary backdoor, the final binary backdoor. So this particular binary backdoor is the enemy of every Linux server lah sekarang. Dan currently tuan-tuan puan-puan mungkin might wondering, okay, now dah ada this particular file, so macam mana file ni berfungsi, macam mana dia boleh hijack SSH. Don't worry, saya akan explain secara ringkas je macam mana dia berfungsi. Okay, saya tak akan masuk in detail. We all know Linux dia ada sistem D, dan ada certain distro Linux, distribution Linux yang dia
buat macam patching dengan dia patching system dia ni, dia include sekali SSHD sebenarnya. So in a sense that bila macam mana dia trigger benda ni, ada quite a few theory if I'm not mistaken. Salah satunya ialah bila SSH nak patch. Okay, bila SSH nak patch ataupun bila kita buat app get update for example. Okay, kita buat app get update, sistem dia akan call all the repository untuk check the updates. Dan kalau ada update, there are two types of patching yang kita akan buat. Satu, patching just tambah a binary on top of the binary sedia ada, ataupun replace the whole binary, replace the whole program. So at this moment, it is believed that bila nak buat patching ni, file tu, kalau tuan-tuan dan puan tahu Tarball is basically the package yang kita download daripada mirror repository from all around the world untuk masuk ke dalam kita punya server. Basically kalau you update SSH, dia akan bagi you Tarball dan sebagainya. Dan macam mana you nak decompress that particular thing. That is where XZ dan libLZMA comes in. So and then bila you nak buat you decompress tu, kemungkinan ni semua masih kemungkinan dia inject dia punya code. Yalah, you dapat compress file daripada mirror repository masuk dalam server. libLZM, you nak decompress file ni, you kena pakai apa? XZ. You punya format apa? LZMA ataupun .xz. So you pakai this particular XZ or libLZMA, which is sekarang ni dah infected, dah ada that particular dangerous code tadi tu, you dah decompress, and then algorithm dalam the malicious code tadi dia akan cari tau. Dia akan cari, okay, are you Linux? Okay, you Linux. Okay, are you this kind of CPU? Okay, you can use CPU. Are you if dan sebagainya? And then once all the requirements met, okay, now I will inject my code into your code, which is targeted dekat sini SSH. Yang kita percaya as for now ialah SSH. Sebab ramai lagi yang tak sure, mungkin dia target benda-benda lain. Okay, and then once dia dah ada that particular injection, dia tampal dekat SSH. Sebab tadi SSH perlukan dia punya update. So bila nak update kena pakai XZ. Bila pakai XZ inject dia punya code dekat dalam patch, dia bagi kat SSH. So you inject and then now it's operating. Okay, so this is a diagram that saya dapat daripada akamai.com. Mungkin libLZMA dia loaded into SSD masa startup. And then ini saya akan tunjuk dia punya code yang Andres buat. Bukan code, the logs yang Andres tunjuk. So ada libLZMA, dia hook the code yang SSHD pakai untuk cari RSA public decrypt. This is memang spesifik. Dia cari sebenarnya libLZMA punya yang code, malicious code tu, dia memang cari RSA public decrypt. That is the target function. Dan Andres perasan bila dia login, yang kenapa sampai 0.5 millisecond late tu, bila dia login, okay, saya akan tunjuk. Point number 2. Kenapa dia, okay, dia punya nombor ni mungkin macam salah terbalik. Dia dekat sini dulu, nombor 3 sini dulu. So libLZMA dia akan minta OpenSSL punya that particular command dekat dalam SSHD tu untuk inform dia kalau any login happen. Okay, so libLZMA cakap, weh, kalau ada orang login, beritahu aku. Something like that. Okay, and then bila dia jumpa, okay, RSA public decrypt, dia akan ambil that particular line. But as for now, sampai situ je kita tahu. So, based on Andres punya log, dia jumpa, okay, kita tengok sini, kita tengok, this is the time, 008, 009, this is millisecond. Kita tengok, this is dalam SSHD punya program, SSHD, this is before, this is after. SSH RSA verify, and then after that, dia cari RSA public decrypt. At the same time, tiba-tiba, okay, kita tengok sini, ini SSHD tau yang run.
The daemon itself yang run, sistem bin. Tiba-tiba, libsma pun nak run juga. And then tiba-tiba dia take RSA gap. Out of sudden. Kenapa libsma, you ialah compress dan decompress punya program, kenapa you tiba-tiba nak RSA? Sebab you bukan waktu buat authentication. You bukannya buat login dan sebagainya. You buat compress dan decompress file. So, dekat sini memang the ultimate point yang nampak, okay, fine, now something is wrong. Okay. So, what happened ialah kantoi. Okay. So, Andreas friend, dia yang jumpa benda ni, but how? How dia jumpa benda ni sebenarnya? Adakah memang dia look into libsma ataupun dia ni contributed executives ataupun dia ni security audit ke ataupun siapa-siapa? No, sebenarnya dia adalah seorang, bukanlah hanyalah, digempak. Dia engineer PostgreSQL dan dalam email dia cakap I am not a security analyst or security engineer. Dia pakai Debian seed. Ingat tadi 26 Mac Debian seed full 5.6.1 dan 29 Mac Andreas friend email this particular thing. Dia tengah buat micro benchmarking. Micro benchmarking basically dia tengok kelajuan Postgres in terms of millisecond ni untuk Postgres. Dia pakai ada satu tool, saya tak ingat apa nama dia, nak buat terhadap Postgres. Tapi dia found out yang tiba-tiba SSHD makan masa yang quite a lot. Tapi quite a lot dia ialah 500 millisecond, which is 0.5 saat. So, bila dia perasan benda ni, dan itulah punca kenapa dia look into this particular thing, dan dia inform, message into email dia inform kepada OSS security punya email. So dalam email ni, dia bagi tahu almost everything, tapi especially about 5.6.0, macam mana this particular libsma executils ni mampu untuk basically hijack SSH. Okay. Now that is how benda ni bertekan toy. Can you imagine like Jihatan build a reputation since 2022. Dia buat consistent contribution yang legitimate. 2023 dia try slow-slow, still tak ada siapa perasan. Dan sampai 2024 dia buat release Februari tahun 2024, less than a month or sebulan seminggu lebih, kantoi dengan this particular PostgreSQL punya engineer. So now we want to know siapa yang terkesan sebenarnya. Sebab yalah, it is important for us to look into siapa yang terkesan. Right. So siapa yang terkesan sebenarnya, it's based on distribution Linux OS. So kita tengok kat sini Fedora, affected branches, siapa yang pakai branch 40 and 41. So packages yang ada is 5.6.0 dan 5.6.1. Sama juga Debian, testing unstable dan experimental. Tadi Andreas friend dia pakai seed, which is unstable. That's why dia jumpa. Alpine, Alpine pun sama. Kali, kepada yang cybersec punya engineers mungkin boleh tengok dia punya Kali. And then OpenSUSE dan juga Arch Linux. Siapa yang pakai desktop Arch Linux maybe boleh tengok lah dia punya tu. Tapi saya perasan dekat cek Twitter memang dah banyak saying about dia punya distro affected. So that's good that semua orang aware about this particular thing. Right. So what are the next steps for you to actually take bila dah terkesan ni? Senang je. Run this command strings which xz grab this particular line. Dalam saya punya tweet, saya ada seorang, saya tak ingat, tapi account dia verified. Sebab saya cakap pakai xzv. Xz jarak hyphen v. But betul, it is quite dangerous sebab kita run that particular binary. So kita tak tahu. Nasib baik saya punya xz 5.2. So tak ada masalah sangat. Kalau siapa-siapa yang nak tengok dia punya xz tu boleh run this particular command lah, sebab dia takkan run the binary itself.
and then you update to version yang selamat. But sekarang ni semua OS memang tengah actively update. Dia update, dia bukan upgrade tau, dia update pergi ke version yang bawah-bawah. Tapi ada, tak silap saya, Alpine kot, dia 5.6.1-R1 ke R2, tak silap, something like that. Okay, now kenapa executives ni jadi mangsa sebab kesian kat Les Collin ni kan. Tapi kita tahu pun Les Collin ni siapa dan sebagainya, but still macam social engineering, kesian lah sebab kena dekat dia. Kalau dia one of the actor pun kita tak tahu, but it's still early to judge. Tadi saya cakap opportunity lies in where the problems are. So saya memang leave this quote, saya memang suka leave this particular quote sebab my dad pakai this particular quote quite a lot. Bukan sebab Jack Ma, bukan sebab jihatan, but this quote sebenarnya memang applicable to most of the thing lah. So in essence, kenapa? Sebab can you imagine thousands of servers dekat luar sana pakai executive, tapi executive ni seorang je maintainer dia. So it's macam bagi jihatan jackpot. Sebab seorang je reviewer, seorang je maintainer, and then dah lah, seorang je maintainer, seorang je reviewer. Lepas tu semua server pula tu, almost every server kat dalam dunia ni pakai. And then it is very popular sebab semua server pakai, tapi it's bosan sebab it's just a compression and decompression sahaja. So nothing much pasal XD ni. That's why it's the perfect target lah. So mungkin sampai situ saja saya punya perkongsian. Hopefully semua orang faham dan semua orang nak cakap bukan terhibur, enjoy the perkongsian, dan I hope that this particular issue can be resolved as soon as possible lah, sebab bukan kita punya community je terkena, but this is literally the whole world sebenarnya yang affected dengan this particular thing. So thank you, and saya nak ucapkan happy birthday to Devtalk yang pertama. Thank you Farhan for inviting. Thank you Atif and all the community yang built behind Devtalk, and hopefully there are many more sharing in the future that we can do. Before that, saya nak tunjuk a little bit dalam what you can do. Kalau kita tengok dalam XZ Utils, this is dia punya lab server. Kita run dpkg XZ Utils. From here, you tak nampak sangat the things. Okay, here dpkg lib LDMA, so you boleh nampak jugalah. This is the binary. So binary saya ni binary yang baik, 5.2.5. Dan binary yang jahat tu 5.6.0 dengan 5.6.1. So be careful when looking into your servers lah. So that's all. Thank you. Okay, thank you.